Ya, seperti biasa memanglah ada tindakan-tindakan proaktif. Tapi masa untuk beroperasi itu saya ingat masih panjang lagi. Dia selepas saja Parti Bersatu membuat keputusan dalam perimbunan Gokah dia, dia kena hantar laporan itu kepada ROS. Ya. ROS akan buat keputusan. Dan kalau ikut kenyataan daripada Datuk Syed Abu Hussein, mereka 6 orang berkenaan itu akan buat petisyen di mahkamah pula. Jadi mahkamah pula akan bersidang. Mahkamah tinggi, kemudian mahkamah rayuan, lepas tu mahkamah persekutuan. Panjang lagi tu cerita tu. So apa yang disebut Datuk Maslahat tu hanyalah peringatan lah sebenarnya. Peringatan untuk buka forum ni not only for this 6 seats. Nak pergi PRU 16 tak lama lagi. Sentiasa ada warung. Sentiasa ada warung sebenarnya. Okay.